Golf terbuka Maybank. Pemain Thailand Pachara Kuang Patmai dan pemain Itali Mino Bertasio berkongsi kedudukan selaku pendahulu dengan 11 di bawah par 133 pada hari kedua kejuaraan Maybank yang berlangsung di Saujana Golf and Country Club. Pachara mendahului pusingan pertama dengan bogey 7 birdie dan menamatkan saingan 7 bawah par 65. Namun pemain kelahiran Itali berusia 30 tahun, Nino Bertasio yang sedang ketinggalan membuat kejutan untuk menyamai catatan 68-65 di pusingan kedua. Ini merupakan penampilan kedua Bertasio di kejuaraan Maybank. Selepas 2 hari berlangsung, bekas pemain nombor 1 dunia Lee Westwood ketinggalan 1 pukulan di belakang par 62 dan 134 keseluruhan. Turut mencuri perhatian di hari kedua ini ialah pemain dari Jepun, Yuta Ikeda, Mark Warren dari Scotland dan pemain Thailand Pachara Kuang Watmai. Kejuaraan Maybank menawarkan hadiah kemenangan $3 juta Amerika dan juga trofi.